Assalamualaikum dan hai. Selain daripada komunikasi I2C dengan modul, kita juga boleh buat komunikasi I2C ini sesama controller. Jadi untuk video kali ini saya akan tunjukkan komunikasi di antara Raspberry Pi dan Arduino menggunakan I2C. Umum kita tahu sambungan I2C ini hanya memerlukan 4 pin sahaja: VCC, ground, SDA dan SCL. VCC kita sambungkan pada pin 5V di kedua-dua controller. Untuk komunikasi I2C, kita perlu tahu yang mana bertindak sebagai master dan slave. Tutorial sebelum ini tidak menekankan perkara ini kerana ia melibatkan hanya satu controller dan satu modul sahaja. Jadi sudah pastinya controller menjadi master dan modul menjadi slave. Tetapi untuk video ini, memandangkan kedua-dua ini adalah controller, kita perlu buat tetapan. Saya tetapkan Raspberry Pi sebagai master dan Arduino sebagai slave. Sebelum anda membekalkan kuasa dengan sambungan seperti ini, pastikan anda sudah upload program di Arduino terlebih dahulu. Sampel program untuk Raspberry Pi dan Arduino anda boleh dapatkan di tutorial Cytron. Di bahagian Raspberry Pi, seperti biasa, pastikan anda menggunakan Raspbian OS yang terkini dan telah dikemas kini. Enable I2C pada Raspberry Pi terlebih dahulu. Gunakan sampel kod yang saya kongsikan di tutorial Cytron. Dan run. Okey, jom kita lihat apa yang berlaku di sebalik sampel kod ini. Apabila saya menekan switch 1 di Raspberry Pi, ia menghantar data 1. Sama juga seperti switch 2 dan switch 3. Ia menghantar data 2 dan 3. Arduino terima data ini dan melakukan tugasan yang tertentu yang telah ditetapkan di dalam program. Selain itu, Raspberry Pi juga selalu request status button pada Maker Uno. Jadi ia boleh respon apabila button pada Maker Uno ditekan ataupun tidak. Memandangkan Raspberry Pi adalah master, komunikasi I2C ini sentiasa dimulakan oleh Raspberry Pi. Jadi sampai di sini dahulu. Terima kasih kerana menonton.